Pola. Pola. Okey. Dalam pola awak kena tahu satu benda yang penting. Apa bendanya? Tertib. Tertib. Okey, tertib ni terbahagi kepada dua sahaja eh. Sama ada dia tertib menaik ataupun menaik ataupun menurun. Okey, menaik tu bermula dengan nombor yang kecil, semakin lama semakin besar, semakin lama nombor tu semakin besar, semakin besar. Tak itulah panggil menaik, naik, makin lama makin naik nombor tu makin besar. Okey, kemudian menurun pula ialah nombor yang bermula daripada nombor yang besar, kemudian makin menurun nombor tu makin mengecil nilainya, makin mengecil tu panggil menurun eh. Tertib ada dua sahaja. Okey. Dalam tertib menaik dan menurun tu terdapat pola. Pola tu ialah susunan nombor yang nilainya sama berulang kali. Eh, ada empat je jenis yang awak kena ingat. Apa dia? Ada empat. Yang pertama kita dah belajar. Pola dua-dua. Ha, dua-dua. Maknanya nombor tu menaik ataupun menurun tambah dua ataupun tolak dua berulang kali eh. Yang kedua ialah 5-5. Yang ketiga pola 10-10. Yang keempat pola 4-4. Okay. Awak boleh tengok contoh yang saya dah bagi, latihan yang saya sertakan di bawah. 12, 14, 16. Apa yang tak-tak ni? Okay, awak tengok eh. Nombor, tertib nombor ni ialah tertib menaik ataupun menurun. Ha, 12, 14, 16. Ha, makin menaik ke menurun? Makin membesar, makin menaik. Maknanya tertibnya ialah menaik. Sekarang kita nak tahu lah pola dia apa? Polanya 22, 55, 10 ataupun 44. Ha, tengok 12. Tambah berapa? Kalau naik mesti tambah. Tambah berapa? 14. Tambah berapa? 16. Tambah 2. Tambah 2. Kalau tambah 2, tulis sini. 2. 2. Okey, maknanya senarai nombor ini ialah menaik 2-2 eh. Okey, kita tengok pula contoh yang seterusnya. Contoh B tu. 40, 45, 50, ten. Ah, dan seterusnya lah. Okey, 40, 45, 50. Ha, makin besar ke makin menurun? Makin mengecil? Mestilah makin besar. 40, 45, 50. Makin besar. Tengok nombor dia. Okey, kalau makin besar, tulis menaik. Tertib menaik. Sekarang polanya pola apa? 40, 45, 50. Pola tambah berapa kalau menaik? Tambah 5. Pola menaik 5. 5. Okey, soalan C, D dengan E tu awak cuba buat. Cuba buat sendiri eh. Macam mana? Saya harap awak dapat hantar tugasan ni.